Jadi bagaimana nak dapat keberkatan hidup? Okey, bila persoalan barakah, bila sebut barakah ni, barakah, apa maksud barakah? Keberkatan bahasa Melayu, tapi asal perkataan barakah. Antara yang maksud barakah, dia ada banyaklah definisi maksud barakah, antaranya ziyadatul khair. Maksud barakah salah satunya ialah bertambah-tambahnya kebaikan. Baiklah, contoh begini, kalaulah rezeki kita barakah, akan bertambah-tambah kebaikan daripada rezeki tersebut. Dan antara ciri-ciri rezeki tak barakah, bertambah-tambahnya keburukan. Contoh, kalau orang tanya, Ustazah, kenapa anak saya bermasalah? Kenapalah hidup saya tak tenang? Kenapa anak-anak begini, suami begini, rasa tak tentu arah? Kita akan tanya dia, kita akan minta dia muhasabah, cuba cek rezeki. Bimbang takut rezeki tak barakah. Ada banyak sebab rezeki tak barakah. Kerja tak efisien, kerja tak amanah, kerja curi tulang, tak jujur dalam pekerjaan. Kalau orang berniaga, buat iklan berlebihan. Kalau orang berniaga, tak jujur dalam iklan. Saya minta maaf, saya jumpa ramai yang begini. Dan saya pernah ikut program-program untuk marketing lah. Contoh kan, padahalnya dia baru je mula iklan, tapi tinggal 20 saja. Dah 100 dah habis berjalan. Jangan tinggalkan. Padahal dia baru iklan, satu pun tak ada lagi. Tak ada satu pun lagi yang barang dia laku. Tapi dia kaedah, dia kata kaedah marketing. Masa iklan tu, alhamdulillah, sebut nama Allah tu, alhamdulillah dah 100, dah 120 dah orang grab, tinggal 20 saja lagi. Kalau tak grab cepat-cepat, mungkin 2 minggu lagi baru dapat. Padahalnya satu pun tak ada orang grab lagi. Menipu. Dalam iklan tak jujur ini sangat banyak. Jadi subhanallah, mungkin dapat duit banyak. Duit memang dapat, keuntungan dapat, tapi tak ada barakah, dia akan bertambah-tambah keburukan. Jadi kalaulah orang yang bertanya, dia kata, Ustazah rasa macam tak barakah je, tak banyak amal soleh, macam ni. Yang menilai barakah atau tidak bukan kita. Memang kita rasa begitu, tapi cuba lihat, adakah kebaikan hidup kita bertambah? Adakah solat kita semakin tenang? Adakah solat sunat kita bertambah? Adakah sedekah kita makin banyak? Adakah anak-anak kita tengok, okey, baik, soleh, jaga solat, tutup aurat, contohnya. Kemudian adakah kita punya sedekah bertambah? Jadi kalau ada kebaikan dalam hidup kita bertambah, insyaAllah itu antara ciri-ciri hidup kita barakah. Tapi sekiranya sebaliknya, jadi kita kena cek, antaranya cek apa? Rukun Islam. Rukun Islam pertama, bab syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdu wa anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila sebut pasal syahadah, ia kupasannya sangat banyak. Ada berkaitan dengan perkara yang boleh membatalkan syahadah. Boleh cari dalam internet, perkara-perkara yang membatalkan syahadah tanpa kita sedar. Kemudian yang kedua, bab solat. Kemudian bab 3, bab zakat. Ini, Masya Allah, puasa, minta maaf, puasa. Yang keempat, zakat. Muslimin, muslimat, para pendengar sekalian, hari ini catatan umat Islam mengeluarkan zakat sebenarnya masih rendah. Pergi ke pusat kutipan zakat dan makin kadang-kadang menurun, kadang-kadang bertambah, sekian. Jadi, untuk keberkatan rezeki, ia berkaitan dengan zakat. Yang berniaga online ke, yang dapat untung, tak dapat untung, yang untung sikit, untung banyak, pergilah rujuk pusat kutipan zakat di seluruh Malaysia, setiap negeri, di setiap daerah pun ada. Bimbang kita sebenarnya dah masuk peringkat wajib zakat. Sebab apa selalu bisnes tak untung, selalu rugi? Sebab tak bayar zakat. InsyaAllah lepas menyucikan harta jadi barakah, perniagaan pun jadi barakah. InsyaAllah Allah ya Razak berikan rizki ya wasi' seluasnya. Masya Allah, itu nama Allah ya Razak ya wasi' seluasnya. Jadi yang terakhir iaitu bab haji. Jadi wajib bagi kita mengutamakan bab haji ni. Jangan pula kita kata kita tak mampu, asyik guna ayat tak mampu. Padahalnya Allah Maha mengetahui sebenarnya kita mampu. Tapi sebab rezeki kita, harta yang kita perolehi, gaji kita, pendapatan kita dah pergi ke lain. Pergi ke melancong, pergi ke beli beg tak berhenti, pergi beli tudung asyik setiap bulan, beli baju, beli kasut, apa-apalah, makan besar. Asyik makan besar je. Setiap minggu makan besar, makan sedap, pergi restoran tu, restoran ni. Akhirnya bila kita mati besok, bila ditanya kenapa kamu tak menunaikan rukun Islam yang kelima iaitu haji, kita jawab tak mampu, kita tak boleh menjawabnya. Sebab Allah tahu kita sebenarnya mampu. Malaikat menghitung segalanya, harta kita tidak utamakan untuk haji. Subhanallah, mohon maaf muslimin muslimat sekalian, ramai di kalangan umat Islam kita hanya mencukupkan 1,300. Sedangkan kita tahu, kalaulah kita isi, maksudnya jumlah cukup 10,000 dalam tabung haji, kita akan masuk senarai pendek. Memanglah bila daftar 1,300, kita akan tengok haji kita mungkinlah tahun 2060.
Tapi bila kita dah penuhkan secara cepat 10,000, paling kurang kan basic tu 10,000, kita akan masuk kepada senarai pendek. 2 tahun je dah dipanggil haji. Jadi subhanallah, semua perkara ini kalau nak kupas panjang di JCT pasal barakah. Jadi kita orang Islam nak jadi Muslim kena tengok rukun Islam. Cukup rukun Islam 5 ni, insya-Allah kita Muslim yang sejati. Tapi nak jadi mukmin kena tengok rukun iman. Sebab itu kita ada rukun Islam, ada rukun iman. Bagi orang Muslim betul-betul dia nak betul-betul dia Muslim, dia jaga sungguh rukun Islam ini. Sebab rukun Islam ini 5 tolak 1 bukan 4, 5 tolak 1 kosong. Bukannya Ustazah 4 saya buat, cuma saya tak haji je. Kalau dah wajib tak sempurna bagi orang Islam. Dia letak istitaah kemampuan itu pada penilaian dirinya. Tak boleh. Istitaah itu mesti mengikut pandangan syarak. Subhanallah. Sama juga rukun iman. Nak jadi orang mukmin, beriman kepada 6. Beriman kepada Allah. Bila bincang tentang beriman kepada Allah, termasuk dalam ilmu adalah ilmu Asmaul Husna. Bagaimana kita nak meningkatkan keimanan, kepercayaan kepada Allah, belajar nama Allah Asmaul Husna salah satu metodnya. Yang lain tu berakidah yang lain lah kan, belajar sifat yang mustahil bagi Allah, belajar tentang yang lain-lain berkenaan dengan akidah. Kemudian beriman kepada para malaikat, beriman kepada para nabi, beriman kepada kitab, beriman kepada hari akhirat, hari kiamat, dan beriman kepada qada dan qadar Allah. Dan sebenarnya antara bila kita tengok rukun iman ni pun, kita sebenarnya lemah ke 6 rukun iman tu. Kalau tengok yang nombor 6 kan di JCT, beriman kepada qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pun kita lemah. Ketika kita menerima kebaikan, kita yakin itu datang daripada Allah. Alhamdulillah ya Allah, syukur. Apabila kita dapat suatu keburukan ataupun ujian, kita lupa yang memberi ujian itu Allah. Lalu kita melihat orang yang menguji kita. Contohlah si A kan, nak letak nama kan terasa si A je lah. Si A ni menguji sabar kita. Dia ngumpat kita, dia tikam belakang kita, dia jadi adu domba kita. Kita pun rasa ya Allah geramnya, bencinya pada dia, geramnya, tak boleh tengok muka dia, tak boleh maafkan. Masa tu adakah kita lupa bahawasanya Allah yang sedang menguji kita melalui si A? Kalau kita faham konsep ini, Allah yang sedang menguji kita, ini takdir Allah, ini kehendak Allah, ini qadarullah, kehendak Allah. Allah menguji kita melalui si A. Lalu kita akan berubah cara kita memandang si A. Kesiannya si A ni, dia mempunyai akhlak yang buruk, dia jadi perantaraan Allah untuk aku dapat pahala sabar. Kesiannya si A ni, ya Allah berikanlah dia hidayah ya Allah, berikanlah dia rasa berdosa bila buat begitu padaku. Ya Allah, aku tidak seronok dapat pahala dengan keadaan si A dapat dosa. Ini sifat orang mukmin, orang yang beriman dengan qada dan qadar Allah. Dia tahu apa yang berlaku adalah kehendak Allah, perancangan Allah, maka dia sentiasa mendoakan kebaikan kepada orang lain, dan dia tidak selesa dan dia tak tenang pun dapat kebaikan melalui kejahatan orang. Maksudnya kita tak akan sebut macam ni. Kita tak akan cakap, contohnya kita cakap pada kawan kita yang sedang diuji, kau sabarlah, pahala kau banyak, syurga engkau, insya-Allah syurga bagi engkau, Allah nak naikkan darjat engkau, biarlah Allah membalas dia, serah pada Allah lah, kat pada masyarakat Allah yang maha membalasnya. Macam tu kan. Bukan kata salah, tapi bagi kita orang mukmin, orang beriman, kita tak akan sebut begitu. Kita akan cakap, sabarlah ya, insya-Allah Allah nak naikkan darjat bagi awak, Allah nak gugurkan dosa-dosa kita kan. Ujian ni datang daripada Allah, dia tu perantaraan saja. Kita doakan yang baik-baik, kita doakan dia dapat hidayah, kita doakan dia berubah, kita doakan Allah ampunkan dosa dia. Bayangkan ya, kita doakan kebaikan bagi orang yang menyakiti kita. Masya Allah, akhirnya kalau dia betul-betul berubah, kita dapat tak manfaat? Dapat. Apa yang kita dapat? Mungkin dia minta maaf, mungkin dia pula jadi pembela kita, mungkin dia pula yang mempertahankan kita, mungkin dia pula yang menyebut-nyebut kebaikan kita. Wallahu a'lam. Tapi yang pasti, setiap doa yang baik pasti dapat kebaikan.